What's up with you guys? So, biskit. So, aku nak ucap terima kasih dekat Babe Ross, buat promo aku. Okay. So, aku nak buat giveaway. Aku tak reti nak hantar kat pos laju bagai-bagai tu. So, aku giveaway top up RM20. So, apa korang kena buat ialah tulis account pula dah. Tulis, jenis top up korang guna. Top up RM20 korang beli. Boleh beli benda kat Mobile Legend ke, Fire ke, Data ke. So, korang guna random picker YouTube. So, join. Okay, bye.